Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang mulia tuan-tuan imam, tuan-tuan Bilal, tuan pengerusi, sahabat-sahabat ahli jawatan kuasa, sahabat-sahabat muslimin dan muslimat. Alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala setiap hari dapat kita memulakan dengan hari kita dengan sembahyang atau solat subuh berjamaah, dan kita mulakan sedikit dengan majlis ilmu dan bacaan sedikit hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan penuh barakah. Tuan-tuan kasih Allah, hari ini hari terakhir untuk kita berada dalam keadaan yang agak selesa. Esok bermula dalam keadaan kurang selesa. 12 hari bulan sampai 7 Jun, betul? Lebih kurang 25 hari. Berbagai reaksi yang kita dapat lihat, sebenarnya bukan kita saja melihat, bahkan Allah juga melihat. Allah juga melihat reaksi kita. Apakah sebenarnya? Kalau ditanya mengapa kita merongot, mengapa kita merasakan tidak puas hati, mungkin kalau tanya Ustaz Ridwan lain. Ustaz Ridwan ada depan ni, tak nampak. Kalau ditanya pada orang lain, lain jawapan dia. Pada tanya saya, lain. Kenapa kita tak puas hati? Apalah, ramai tak puas hati. Hatta kami dah beli ayam 10 ekor dah, Ustaz. Itu pun tak puas hati. Kan? Kenapa tak puas hati? Pada saya, sebab kita belum tahu hikmahnya. Sebab kita belum tahu hikmahnya. Nabi Musa pun tak puas hati dengan sebab dia belum tahu hikmahnya. Allah tidak membuka. Kemungkinan pada masa akan datang kita akan berkata, alhamdulillah, syukur, nasib baik ada PKP 25 hari. Kita akan berkata begitu sebab kita tidak tahu hikmah. Tuan-tuan kasih Allah Subhanahu wa taala, sebab itulah saya kata bukan kita saja melihat gelagat manusia dalam Facebook, tetapi Allah juga melihat. Tetapi lihatnya Allah itu adalah untuk menilai. Kita menghukum apa ini, sokong dan sebagainya lah. Tetapi Allah untuk menilai mana yang baik, mana yang buruk yang ada pada diri kita. Tuan-tuan dikasihi Allah Subhanahu wa taala, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda dalam hadisnya yang sahih, ana inda zanni abdi bi, in khaira fa khaira wa in syarra fa syarr. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atau kama qala Nabi, sesungguhnya kata Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala bersabda, Allah taala berfirman, ini hadis kursi, ana inda zanni abdi bi, aku berserta dengan sangkaan hambaku kepadaku. Kalaulah baik, fa in syarra fa syarr, wa in khaira fa khair. Kalau baik, baiklah sangkaan kita kepada Allah. Kalau Allah buat gini, mungkin begini, sangkaan kita. Allah menjadikan kita menyangka, sebab kita tak tahu benda yang akan datang, tak tahu kepastian, menyangka sahaja. Wa in syarr fa syarr, kalau buruk, buruklah untuk dia. Jadi hadis ini pendek tapi sahih, yang kita kena lihat diri kita dalam keadaan apa pun rungutan, ia tak mengubah keadaan. Rungutan tidak mengubah keadaan. Kita ingat rungutan, oh aku dah summit dah untuk berubah juga akhirnya. Bukan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, doalah yang membuka ataupun menukar qada dan qadar. Ini doa. Bukannya kerja-kerja kita, tapi doa yang Allah lihat. Tuan-tuan kasih Allah Subhanahu wa taala, samping usaha, doa, sangkaan baik kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila akan terjadi sangkaan baik itu kepada kita? Kita sangka baik, Allah bagi baik bila keadaan, bukan semua. Tak semua orang. Ada juga orang yang sangka baik tapi terjadi tak baik pada dia. Allah bagi syarat dalam hadis yang lain. Ana inda zanni abdi bi idza da'ani, bila dia doa pada aku. Tak semua sangka baik je lah, tapi jadi buruk juga. Kenapa? Kita tak berdoa pada Allah. Itu dalam hadis yang lain. Bukan semua orang-orang yang menyangka baik itu akan baik pada dia. Kadang-kadang kita sangka buruk, betul buruk. Kita sangka buruk, kadang-kadang jadi baik. Sebab apa? Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata, aku
Kata Allah SWT hadis kursi, aku berserta dengan sangkaan hamba-Ku padaku, baik jadi baiklah, buruk jadi buruk, kalau dia da'ani, dia berdoa kepada aku. Dalam hadis yang lain, iza anna ma'aka, kata Rasul, kata Allah, ana ma'aka, sesungguhnya aku bersama engkau ketika iza zakartani, bila engkau ingatkan aku. Kau ingat aku jadikan sangkaan kau tepat. Baik jadi baik, buruk jadi buruk. Tuan-tuan kasih Allah Subhanahu wa taala, Allah Maha Penyayang pada kita. Mudah-mudahan semua Allah kurunkan kasih sayang kepada kita. Jadi tuan-tuan kasih Allah, ada soalan imam semalam. Sebab soalan itu daripada imam, sebab saya nak kena, bukan imam yang buat, imam ditanya. Bukan imam yang buat, imam bertanya sebab ada orang bertanya pada dia, kan? Dia confuse. Jadi saya tukar jelaskan. Bagaimanakah keadaan orang yang berjima di siang hari bulan Ramadan? Bukan imam, orang lain. Jadi buruk sangka. Dia pun dah lupa keadaannya. Jadi saya pun tak tahu siapa yang tanya. Ada juga yang tanya yang begitu. Mungkin Allahu a'lam, dia ingat bulan Syawal katanya. Rupanya bulan Ramadan dia puasa. Pastinya syaratnya yang pertama, dia tak puasa. Itu yang pertama, tak puasa. Ataupun dia tidak wajib puasa. Tak puasa maknanya dia dah buka dulu ke apa gitu. Dosa lain cerita, saya tak hukum fiqh. Bab dosa hati dia salah ke apa, itu lain cerita. Yang ini bab hukumnya. Maka dia syaratnya dia tak puasa. Dia sedang berpuasa. Kalau dia tak puasa, tak apa, minum jima' benda pun, kan? Tapi dia berdosa kerana tak puasa itulah. Yang keduanya, dia tidak wajib puasa. Dia ada rukhsah untuk meninggalkan puasa. Contoh, dia dalam musafir, dia jima' isteri dalam musafir, tak apa, sebab dia ada rukhsah untuk berbuka. Dia sakit badan, itu tak sakit, kan? Jadi tuan-tuan kasih Allah SWT, bagaimanalah dia sakit, atau dia lupa, ataupun dia tak tahu hukuman sebegitu berat. Dia tahu. Jadi kalaulah dia tahu dia tak bermusafir, dia wajib puasa, yang sedang puasa, maka hukumannya ialah yang pertama, dia wajib qada. Wajib qada. Satu hari, kalau 2 hari, 2 hari lah. 3 hari, 3 hari lah. Yang keduanya, wajib bertaubat kepada Allah. Wajib bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan taubat itu disebutkan oleh hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang panjang, dan juga ulama-ulama sebutkan dalam fiqh manhaji antaranya, dia kata kena kafarah. Kafarah ini tutup dosa itu. Bukan dengan keampunan taubat saja, tutup dosa itu dengan bayaran. Bayaran pertama ialah beli hamba. Kang beli hamba, Kang, kalau kita lah dulu beli hamba, Kang tak puasa lagi esok. Kan beli hamba, tak beli, ni bebaskan hamba, bukan beli hamba. Tak ada hamba lagi, tak apalah, dah tak ada hamba, maka wajib berpuasa 2 bulan berturut-turut, syahraini mutatabi'ain, 2 bulan berturut-turut, tak boleh selang-selang. Jadi nak enak, inilah masalahnya, balasannya. Kan tidak ada 2 benda yang baik dalam satu masa. Dia seronok, aku dapat baik ni, baik juga tak ada. Seronok 2 bulan. 2 bulan kena berpuasa berturut-turut pula tu. Dah 4 berapa hari? 60 hari. Dah 55 hari batal. 1 hari. Collab lah. Tak jadi, ben. Baik semula. Begitulah keadaan. Jadi ingatan, jangan sampai terbuat. Dan kalau tak boleh juga, dah try dah, coba dah, jangan tolak kedua, yang ketiga terus. Yang pertama hamba dah tak ada, tolak yang kedua, turun yang kedua, iaitu berpuasa 2 bulan berturut-turut, dah try tak mampu, muntah hijau lah. Barulah yang ketiga, kita memberikan makanan kepada fakir miskin, 60 fakir miskin, setiap fakir 1 cupak, lebih kurang 600 gram beras. Kalaulah boleh pindah terus ke 3, aku pindah terus ke 3. Betul? Tapi tak boleh. Try dulu puasa. Tak boleh agak-agak rasa tak boleh lah. Jumpa doktor, saya boleh tak puasa? Oh, awak boleh, setahun pun boleh. Malang gitu. Sungguh malang. Kena puasa 2 bulan itu. Jadi tuan-tuan kasih Allah, siapakah yang wajib membayar kafarah ini? Iaitulah lelaki, iaitu suami. Isteri tak ada apa-apa. Tak
Wallahu a'lam bissawab. Tapi ada perbahasannya, nanti kita tanya Ustaz Ridwan. Perbahasan dia lebih pakar dalam bab-bab ni, tuan-tuan kasih Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, sangka baik kita dengan Allah. 25 hari kita doakan masjid tetap tidak sunyi. Dapat 50 orang, 40 orang jadilah, alhamdulillah. Jadi kalau kita merongot tak dapat semayang hari raya di masjid, merongot kita, sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sudah lama, kalau ikutkan hamba lah, merongot sebab kita tak datang waktu subuh. Tak datang waktu semayang yang lain. Kita merongot tak dapat datang. Jadi tuan-tuan kasih Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan masjid tetap tidak ditutup, kita dapat datang sikit pun sikit lah. Jadi setakat itu dulu, mudah-mudahan diberkati Allah. Semalam tabung saya yang saya bawa semuanya ni untuk kita bagi pada wilayah ummah untuk Aqsa, PU Rahmat dan Ustaz Alim Hafiz punya program untuk dihantar ke Gaza, RM956. RM956. Jadi saya akan buka 2 hari ni. Hari ni last, petang ni saya akan bagi pada mereka lah, untuk mereka uruskan, khas untuk perubatan 178 orang yang cedera teruk dalam keadaan serangan Gaza Yahudi kepada orang-orang yang sedang tarawih ketika itu. Allahumma ahlikil kafara wal yahud, Allahumma ahlikil kafara wal yahud, Allahumma ahlikil kafara wal yahud wal musyrikin wal munafiqin. Mudah-mudahan Allah hancurkan golongan-golongan mereka dan menggegarkan kaki-kaki mereka dan merasaan gerun kepada orang-orang Islam. Mudah-mudahan diberikan kesabaran dan syahid untuk orang-orang yang meninggal dunia, sabar atas kehilangan orang-orang di sahabat-sahabat kita di Palestin, insya-Allah. Kita diuji dengan perkara lain, mereka diuji dengan perkara lain. Ketika kita nak beli sofa baru, ketika kita nak beli kapet baru, kita nak beli ni, mereka pula kena bulan Ramadan ni. Duit kita dalam tak tahu nak ke mana ni. Nak ke Jekyll ke, nak ke Angsana ke, nak ke tabung. Bukan tabung saya, mana-mana tabung boleh. Aman Palestin ada, mana semua ada. Nak terus direct pun boleh, tak ada masalah. Yang penting kita ada join. Allah sedang melihat kita. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat, mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.